Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'in wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi washabbi ajma'in. Terima kasih timbalan kursus Yang berbahagia tuan guru mursyidul am. Yang berhormat Datuk Seri Tuan Guru Presiden. Seluruh staf kepimpinan Seluruh para muktamirin yang dikasih dirahmati Allah Sekalian Beradaku Ustaz Kamal Naik Kapcai Sana mutu di pokok semai Apa guna kita sengketa ummah berkecai Mai kita persiap peranan pas sebagai pendamai Apa barang Naik Kapcai sidang perwakilan yang dirahmati Allah. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Innamal mu'minuna ikhwah. Fa aslihu baina akhawaykum. Wa taqullaha la'allakum turhamun. Sesungguhnya orang beriman itu bersaudara, maka damaikanlah antara kedua-dua saudara kalian itu dan bertakwalah kepada Allah supaya kalian mendapat rahmat. Ayat yang selalu kita ungkap, yang selalu kita baca, yang mudah kita baca tetapi sangat berat untuk kita laksanakan. Dunia Islam kini berada di arena perpecahan dan persengketaan disebabkan oleh perbezaan ideologi, perbezaan politik dan melampau-lampau mengikut telunjuk musuh-musuh Islam sebagai sebuah organisasi yang mendaulatkan dakwah Islamiah PAS harus menjadi harus menjadi agen perdamaian bagi mewujudkan hubungan keharmonian di kalangan pemimpin-pemimpin di seantero pentas antarabangsa sekaligus mengu menguatkan dan mengukuhkan hubungan dalam negara-negara Islam supaya tidak terpengaruh dengan pemikiran liberal sekuler dan tidak menjadi proksi kepada musuh-musuh Islam. Peranan yang dimainkan oleh yang berhormat Tuan Guru Presiden sebagai pendamai kepada konflik-konflik yang pernah berlaku di pentas dunia sama ada di Yaman, di Aceh dan di Timur Tengah sangat besar maknanya dalam meletakkan peranan PAS sebagai pendamai umat Islam di seluruh dunia. Mujukkan sebuah daulah Islamiah PASnya akan menghadapi tentangan dan cabaran daripada musuh. Karena itu hubungan sesama muslim wajib diutamakan melalui kerjasama siasah di antara organisasi muslim di semua peringkat. Saya ingin menceritakan bagaimana satu kisah sukar dan susahnya daulah Islamiah yang terakhir iaitu permulaan Empire Turki Osmaniyah. Sebelum wujudnya Turki Osmaniyah muncul seorang lelaki yang gagah perkasa dari keturunan Augustuk yang bernama Ertugrul di Anatolia. Ertugrul merupakan B iaitu ketua puak bagi kaum Kai yang berusaha merapatkan jurang perbezaan di kalangan puak-puak Ogus -puak yang banyak yang hidup berpindah randah mengikut musim dan mempunyai pemimpin masing-masing di peringkat tua. yang ketika itu bernaung di bawah kerajaan Islam Saljuk yang dikira lemah disebabkan oleh penentangan dan peperangan oleh puak Mongol dan tentera Empire Byzantine dari Eropa. Maka peranan beliau sebagai ketua puak Kai dan seterusnya dilantik sebagai penasihat strategik Sultan Saljuk Sultan Alauddin Kai Kubat kerana tak setia beliau ketika itu berjaya mematahkan serangan musuh sekali sekaligus mempertahankan kedaulatan kerajaan Sarjuk. Pelan perdamaian, hubungan diplomatik di kalangan Amir dan pemimpin-pemimpin empire tersebut ketika itu membolehkan empire Sarjuk semakin kuat dan meluas. Akan tetapi disebabkan oleh fitnah jahat pembesar wilayah ketika itu Amir Sa'ad Adin Kopek Beliau jatuh dari kedudukan tersebut dan akhirnya kerajaan Saduq melemah dan runtuh. Kemudian perjuangan beliau diteruskan oleh anak anak beliau sehingga tertubuhnya daulah Islam yang baru iaitu Osman I, pengasas Empire Turki Osmani. Sehinggalah lahirnya Sultan Muhammad Al-Fatih dan Sultan Sulaiman yang agung dari keturunan beliau. Sedang muktamari yang dirakasi Allah sekalian. Selaku ahli bayah di dalam jemaah yang barakah ini, kita harus mencontohi kepribadian dan keteguhan itu Iktugrul selaku pemimpin Islam yang tidak mementingkan jawatan tetapi semangat juang mempertahankan Islam tersemat di jiwa walaupun kerap kali difitnah. Komitmen yang berhormat Tuan Guru Presiden yang membawa mesej perpaduan dan perdamaian sangat ketar. Beliau menggariskan tema Islam menyatukan ummah pada muktamar kali ini. Begitu juga dalam tema muktamar yang lepas Islam memimpin perpaduan pada tahun 2019 dan Islam memperkukuh perpaduan pada tahun 2020. Dalam perspektif Malaysia, PAS selaku parti yang membawa agenda perjuangan Islam harus menjadi ejen perdamaian di kalangan pemimpin parti politik di Malaysia supaya negara semakin bersatu dan kuat dan tidak mudah dilemah, lemah diserang musuh jahat baik dalam siasah politik maupun ancaman daripada luar. Satu hari saya makan tengah hari dengan seorang pemimpin AMNO di parlimen. Kalau saya sebut tuan-tuan pun kenal. Dia kata dia panggil saya Si. Abak dekat pemimpin, pemimpin PAS, pilih. Sama ada MN ataupun PN. Jadi saya pun jawab, saya kata Datuk Seri, kita kan diberi pilihan boleh pilih empat, kami baru nak pilih dua saja. Kami nak dua-dua. MN MM dan PN. Mana mungkin kalau kita bertarung dengan musuh, musuh yang ramai kita hanya ada dua orang. Mestilah bila kita bertambah lagi tiga atau empat orang, kita akan lebih kuat untuk melawan musuh di depan kita. Tuan-tuan, Mok Tamirin di Arimati Allah sekalian, satu ketika Presiden ketika itu beliau belum lagi Presiden Nelson Mandela selepas beliau keluar daripada penjara apartheid selama 27 tahun 1991 beliau pergi ke New York dalam satu program town hall interview dalam Program tersebut beliau diasak oleh seorang wartawan. Kenapa beliau memberi sokongan moral kepada pesaing Amerika ketika itu? Kenapa Nelson Mandela memberi sokongan kepada mendiang Fidel Castro daripada Cuba? Kenapa Nelson Mandela memberi sokongan kepada pemimpin Palestin, Yasser Arafat? Kenapa beliau mendokong, menyokong perjuangan Muammar Gaddafi daripada Libya. Di ketika mana wartawan mengatakan mereka ini sangat teruk dari segi menjaga hak asasi manusia. Maka dengan penuh tenang Nelson Mandela menjawab One of the mistake which some political analysts is to think that the enemies should be our enemies. Salah satu kesilapan yang dilakukan oleh setengah ahli politik, penganalisis politik ialah merasakan musuh mereka harus menjadi musuh kita. Sikap kita terhadap mana-mana negara ditentukan oleh sikap negara itu terhadap perjuangan kita. Disambung oleh Nelson Mandela. Beliau mengatakan, saya menyokong Fidel Castro, saya menyokong Yassir Arafat, saya menyokong Muammar Gaddafi. Kerana ketika saya dalam penjara apartheid. -apa, mereka lah yang telah memberi sokongan kepada saya sehingga saya dibebaskan selepas saya dipenjara selama 27 tahun. Sidang Mokterin yang dirahmati Allah sekalian. Untuk seterusnya PAS Negeri Kedah dengan sesungguh memberi suatu cadangan dan rumusan bagi kita mengukuhkan peranan PAS sebagai pendamai. Yang pertama, PAS perlu memposisikan diri sebagai parti yang pendamai dan penyatu. PRN Melaka yang akan berlangsung ini menguji penuh kebijaksanaan pemimpin untuk meletakkan PAS sebagai pendamai. Dan kita tidak boleh lagi gagal untuk menyatu padukan parti-parti Melayu yang nampak akan mula berpecah kembali. Yang kedua PAS perlu menjadi abang atau adik kepada adik-adik atau abang-abang yang berselisih dan berkelahi. Kita terlalu banyak persamaan dalam PN dan MN itu. Kita sudah bertemu dalam N itu. Cuma bezanya P dan M sahaja. Kenapa diungkit berbeza perbezaan yang kecil itu? Padahal persamaan kita sangat banyak. Yang ketiga pas perlu berprinsip al amin seperti yang diteladani oleh Nabi Muhammad SAW yaitu manusia yang dipercayai dalam rangka mendamaikan pelbagai pihak yang bertelingkah. Yang keempat pas mesti menjadi pendama yang berprinsip dan bukan pendama yang berpaksikan arus kesekitaran semasa. Benar yang diungkap oleh yang berhormat Tunggur Presiden pada pagi tadi. PAS jangan dikurung dalam sebarang permufakatan yang tertutup dalam lingkungan sekadar menjadi penumpang dalam perjalanan politik tanah air. Yang kelima, PAS perlu menjadi dominan dalam minda masyarakat majmuk, masyarakat sebagai parti pendamai dalam penyatuan rakyat keseluruhan. Yang keenam, PAS perlu membina saksiah Islamiah yang maknawiah sebagai sebagai parti yang dakwah, parti pendamai, parti kebajikan yang bijaksana dalam menangani permasalahan masyarakat majmuk di Malaysia, khususnya kesan parah yang dihadapi oleh rakyat selepas kita berhadapan dengan pandemik COVID-19 yang belum berakhir. Yang ketujuh, PAS perlukan kelahiran ramai lagi kepimpinan yang mampu mendepani cabaran perpenyatuan ummah dan menawarkan jalan penyelesaian yang jitu berseraskan iman, amal dan ukhuwah. Yang kelapan sudah sampai masanya PAS perlu mempunyai blueprint yang padu dan bersifat amali dalam tempoh 10 tahun akan datang menjadi parti politik yang dinamik, yang dominan dan solusi kepada seluruh masyarakat dan rakyat Malaysia. Seterusnya ke-9 PAS mesti kekal damai dan tenang sekalipun diuji dari sudut dalaman dan luaran parti kesatuan di kalangan ahli dan pimpinan parti mesti dikukuhkan perbalahan dan persengketaan dalaman adalah sangat perit dan sangat parah yang sangat bahaya kepada masa depan kita kita telah mengalaminya pada tahun 2015 yang lalu mana mungkin kita boleh mendamaikan pihak-pihak lain ketika mana orang melihat keluarga kita sedang bertelagah dan bertelingkah yang ke-10, pas Messi memegang penuh etika, integriti dan bersih daripada anasir buruk dan celah. Kita wajib bersih dari perbuatan keji seperti rasuah dan salah guna kuasa ketika kita menjadi kerajaan waktu ini. Yang ke-11 terakhir, timbalan tuan Puntua. Timbalan pun setak ya. Kehidupan perjalanan pimpinan pas di semua peringkat penuh dengan kesederhanaan dan suri tauladan kepada ummah seperti mana yang ditunjulkan oleh Luqmanul Hakim di dalam Al-Qur'an surah Luqman ayat 18 A'udzubillahi rajim, Wala tusair qad dakalinnas wala tamsi fil ardhi maraha innallaha la yuhibbul mukhtalil fakhur Dan janganlah engkau memalihkan pipimu dari manusia kerana sombong dan janganlah berjalan di muka bumi dengan angkuh sesungguhnya Allah tidak menyukai orang yang sombong dan membanggakan diri Kita mau generasi kita dan selepas ini muncul lagi pahlawan-pahlawan Islam yang gagah dan tawaduk seperti Muhammad Al-Fatih, Umar Abdul Aziz, Salahuddin Al-Ayyubi. Insyaallah kita penuh mentaati kepimpinan di hadapan kita dan kepimpinan ulama yang akan mendorong kita, memandu kita. Mudah-mudahan kita tidak turut mudah mengalah bahkan mengangkat tinggi panji dan obor kemenangan Islam insyaallah. Yang terakhir sebagai ruang di sini bagi pihak PAS sendiri Kedah ingin mengucapkan jutaan Terima kasih tidak terhingga kepada seluruh para ahli-ahli PAS, aktivis-aktivis PAS kawasan-kawasan, PAS negeri-negeri yang telah pun bertungkul lumus turun ke Kedah pada bulan September yang lalu membantu kami ketika mana kami ditimpa bencana kepala ayam. Kepala ayam. Kedah. Dijerai dan dimerbuk pada September yang lalu. Jazakallah khairul jazak Tuan-tuan telah membawa sejumlah lebih kurang RM2.5 juta ringgit Untuk membantu saudara-saudara kita Yang terkesan akibat bencana tersebut Mudah-mudahan Allah memberkati segala usaha kita Sekian aku liqaulia azzaqatuhu Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh Takbir Allah